Hai, Assalamualaikum dan welcome back to our channel. Untuk tutorial kali ini, saya akan kongsikan cara tukarkan warna hanya dengan menggunakan PowerPoint. So, jom kita start. Tapi, seperti biasa, jangan lupa untuk subscribe channel ni dulu sebagai tanda sokongan. Hai semua, sebenarnya saya sangat excited dengan tutorial kali ini sebab saya boleh bermain dengan warna dan yang paling penting step dia sangat-sangat mudah dan boleh diguna pakai untuk semua jenis gambar. Okey, di sini saya dah buka PowerPoint siap-siap dan yang ni kita boleh delete je. Okey, langkah yang pertama saya akan masukkan gambar. Jadi, untuk masukkan gambar, saya akan klik pada insert picture sebab gambar tu memang dah ada dalam saya punya komputer. Okey, kemudian kita klik pada gambar yang kita nak masuk dan tekan insert. Okey, dekat gambar ni saya akan ubah warna baju dan juga warna tudung dia. Jadi, untuk step yang seterusnya, gambar ni saya akan buat dua duplicate. Okey, dua salinan. So, untuk duplicate, saya akan tekan Ctrl D sebanyak 2 kali. Sebab dua duplicate kan? Okey, jadi dekat sini kita dah ada 3 gambar. Betul tak? Okey, untuk gambar yang pertama ni kita abaikan je dulu. Untuk gambar kedua dan gambar ketiga, kita akan buang latar belakang dia. Maksudnya, gambar ni saya akan buang semua kecuali baju sahaja saya akan tinggal. Dan untuk yang ni pula, gambar yang ketiga ni saya akan buang semua dan saya akan tinggalkan tudung sahaja. So, cara untuk remove background, kita double klik pada gambar, tekan remove background. Yang warna magenta ni adalah kawasan ataupun area yang kita nak buang, yang kita nak remove. So, kita adjust lah. Okey, tambah ni adalah untuk kita tanda kawasan yang kita tak nak remove. Okey, yang kita nak simpan. Tolak ni adalah untuk kita tanda kawasan yang kita nak buang. Yang kita memang nak remove dah. So, kita tandalah. Bila dah siap semua, kita tekan keep change. Jadi, kita dah buang. Tinggallah baju ni satu-satunya. Okey, kita akan ulang step yang sama untuk gambar yang ketiga. Okey, untuk bahagian muka ni saya tak nak simpan. So, saya nak buang juga. Jadi, kita zoom dekat sikit bagi senang nak tanda. Cara nak zoom ni, kita boleh tekan Ctrl dan dalam masa yang sama, kita main dengan roda kat tikus kita tu. Okey, lepas tu kita tandalah mana kawasan yang kita nak simpan dan mana kawasan yang kita nak buang. Okey, bila dah siap, tekan keep change. So, jadilah macam ni. So, kita dah ada baju dan juga tudung. Asing kan? Jadi, untuk step yang seterusnya, kita akan bermain dengan warna. Okey, untuk baju, klik dulu dekat gambar baju. Okey, dekat sini, kita klik pada color. Klik pada more variation. So, kita klik lah pada warna yang kita nak. Contoh, saya nak tukar baju ni kepada warna merah. Saya klik warna merah. Okey, baju ni dah bertukar warna kan jadi warna merah. Okey, step yang sama juga saya akan gunakan untuk tudung. Saya akan double klik pada gambar tudung ni. Klik color. Klik more variation. Pilih color. Kalau rasa macam color yang kita nak tu tak ada, kita boleh klik pada more color. Okey, standard. Dan pilihlah color apa yang kita nak guna. Kat sini ada macam banyak sikit color kan. Kemudian kita tekan OK. So, tudung ni dah bertukar warna. Kemudian, bila kita dah siap tukar warna untuk baju dan tudung tadi,
kita perlu select semua. Ctrl A untuk select semua. Dan kita klik pada align. Dan tekan align center. Dan tada! Dah pun siap. So, step ni kita boleh guna untuk ubah warna pada gambar. Tak kisahlah baju ke, kasut ke, rumah ke, pokok ke, daun ke. Kita boleh guna step simple ni je. Dan bila kita dah siap ubah dan kita mestilah nak simpan kan. So, cara nak simpan dia, kita perlu select ke semua dulu. So, kita tekan Ctrl A dan jadikan gambar-gambar ni sebagai satu grup. Ctrl G untuk jadikan dia sebagai satu grup. Okey, dia dah jadi macam ni kan. Dia dah jadi satu macam ni. Kemudian kita right click pada gambar. Klik pada Save as Picture. Dan dekat bahagian Save as Type ni kita pilih JPEG. Okey, JPEG dan tekan Save. Dan inilah dia gambar yang kita dah ubah warna tadi. Okay, kita dah ubah warna baju dan tudung dia. Semoga video ni bermanfaat. Jangan lupa untuk share video ni kepada kawan-kawan. Dan yang paling penting, jangan lupa untuk subscribe channel ni. Assalamualaikum dan bye semua.